出门了，出门了，出门了。来呢，谢谢谢谢。宝宝，是，俺刚刚不，等了现在比较会困啊，会干活的。俺刚刚不在，야봐너이거아봐봐샤드샤드쇼너밥은갈게아밥은갈게나쇼보이시네네오오오오오오오오오오Bong bersida, sen ilu bong bersida. Maya mau kui seru ke hari ini, kuna aku seru. Aduh, maya mau kui na. Tunggu tunggu tunggu, tunggu leh. Sese sese sese. Kui ni na apa? Kui kita makan ni kau maya. Si dia ni sih. Ya, tham aku baru biru. Ya, mungkin sini. Kui, kau ngapu kui tinggi.Aduh, anggam anggam kah belo? Adi, lupa tak teratur itu. Anggam bang, kamu kesana, kan kamu terus buat satu lagi, nak? Jalo, jalo, jalo. Lupa teratur itu. Oh, kan apa? Nampi terus lah. Lah, nampi lah. Lah, lah, lah. Ah, ini dia ini. Asyik angang ni angang tu pinjai sendiri dia orang boleh. Ada tu, ada. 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 Ada.